200 orang asli Sungai Berua terima bantuan. Seramai lebih 200 orang asli di Kampung Orang Asli KUA Sungai Berua menerima bantuan yang disampaikan Menteri Hal Ehwal Agama dan Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia YADIM baru-baru ini. Menterinya Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri berkata, program kali ketiga ini bertujuan menyantuni masyarakat dan anak orang asli yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Beliau berkata demikian selepas program cuci-cuci masjid dan musaadah COVID-19 di Kampung Sungai Berua, Kuala Berang. Hadir sama Ahli Parlimen Hulu Terengganu, Datuk Rasul Wahid, Ketua Pegawai Eksekutif YADIM, Tuan Kamarul Arif Fransuh, Pengarah Bahagian Dakwah JAKIM, Hashim Saleh, serta Pegawai Agama Daerah Hulu Terengganu, Yang Mulia Engku Omar Amruddin Engku Ali. Sementara itu, Tuan Kamarul Arif menyifatkan usaha yang dicetuskan oleh menteri itu sendiri menunjukkan keprihatinan dan kecaknaan beliau terhadap pelbagai lapisan masyarakat termasuk orang asli. Bantuan yang kita beri pada hari ini, pertama dia adalah bentuk barang keperluan asas. Kemudian ada juga sedikit sumbangan pakaian serta pemberian wang tunai kepada orang asli dan juga kepada kanak-kanak. Relawan pada hari ini terlibat lebih kurang dalam 20 orang. 20 orang yang melibatkan kawasan ini adalah sukarelawan daripada Bukit Payung. Jadi kita memang di YADIM kita ada pasukan sukarelawan. Sekarang ni seluruh negara kita ada lebih kurang 7,000 orang. Kita target nak ada dalam 10,000 orang